Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkia Muizzadin Wat Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, petang tadi berkenan menerima mengadap Senator The Honourable Mary Spain, Menteri Ehwal Luar dan Menteri Wanita Australia. Menyertai bersama Senator The Honourable Mary Spain pada majlis mengadap tersebut ialah Puan Yang Terutama Nicola Rezenglam, Pesuruhjaya Tinggi Australia ke Negara Brunei Darussalam turut hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Erwan bin Pihin Datuk Pekerjaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Halihwal Luar Negeri Kedua. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman. Semasa majlis mengadap tersebut ke bawah Dulia Maha Mulia dan Senator The Honourable bertukar-tukar pandangan dan berbincang mengenai perkara-perkara mengukuhkan dan meningkatkan hubungan dua hala di antara negara Brunei Darussalam dan Australia khususnya mengenai pendidikan, perdagangan dan pertahanan serta isu-isu serantau dan antarabangsa. Senator De Norbal juga menyampaikan sokongan kerajaan Australia kepada negara Brunei Darussalam sebagai pengerusi ASEAN pada tahun 2021. Autoriti Monetari Brunei Darussalam MBD mengadakan majlis doa kesyukuran sempena hari puja usia ke-46 Yang Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji al muhtadi Bilah Ibni Kebawah Duliah Mahamulia Perduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muazzaddin Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri selaku pengurusi lembaga pengarah AMBD. Majlis berlangsung petang tadi di Masjid Suri Seri Bugawan Raja Pengiran Nak Damit, Kampung Manggis, Madang. Hadir yang berhormat pihin orang kaya Seri Kerna Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri selaku Timbalan Pengerusi Lembaga Pengarah AMBD, yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Abdul Mukti bin Haji Umat Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Datuk Seri Setia Dr. Haji Jabar bin Haji Maddin alias Maiden, Timbalan Mufti Kerajaan, Jabatan Mufti Kerajaan. Majlis dimulakan dengan sembahyang fardu asar berjemaah diikuti dengan membaca surah Yasin dan doa khas kesyukuran bagi dulian teramat mulia. Paduka Seri Pegeran Muda Mahkota. Hubungan perdagangan dua hala antara negara Brunei Darussalam dan Jepun berpotensi besar untuk berkembang terutama produk-produk pertanian. Nantikan laporannya selepas petikan titah ini. Negara Brunei Darussalam dan Jepun mempunyai potensi besar untuk mengembangkan perdagangan dua hala terutama produk-produk pertanian. Perkara tersebut dijelaskan oleh Tuan Yang Terutama Eju Yamamoto, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun ke negara Brunei Darussalam semasa majlis resepsi sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Maharaja Jepun ke-60. Majlis diadakan semalam di Hotel Brisco International Gadong. Mewakili Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Ali Pertuan Negara Brunei Darussalam yang berhormat Pihin orang kaya Seri Kerna Datu Seri Seri Datuk Raja Wang Mubakar bin Haji Apong, Menteri Halawal Dalam Negeri. Tuan Yang Terutama turut menyatakan hubungan antara kedua-dua buah negara semakin berkembang dengan pelancaran projek demonstrasi rantaian pembekalan hidro Hidrogen Global di negara ini bagi penghasilan dan menghantar gas hidrogen ke Jepun bagi November tahun lalu. Ini membuktikan komitmen bagi menyumbang kepada alam sekitar yang mesra alam dan sekaligus mempelbagaikan lagi ke ekonomi negara. Menurut tuan yang terutama, negara Brunei Darussalam telah banyak menyumbang dalam bidang keselamatan tenaga Jepun selama beberapa dekad dengan penghantaran bekalan gas asli cecair ke Jepun. Acara juga diserikan dengan persembahan yang bertajuk Soran Bushi daripada Persatuan Persahabatan Brunei Jepun Universiti Brunei Darussalam. Gastronomi merupakan pemacu utama bagi para pelancong apabila memilih destinasi. Semua itu ASEAN telah merangka pelan induk pelancongan gastronomi ASEAN yang rangka bankim berikan galakan gabungan masakan bagi 10 negara-negara ASEAN. Perkara tersebut dikongsikan oleh Menteri Sumber, Sumber Utama dan Pelancongan semasa pelancaran Minggu Gastronomi Brunei kali keempat. Majlis berlangsung petang tadi di Dewan Setia Pahlawan Kementerian Sumber, Sumber Utama dan Pelancongan. Yang berhormat Datuk Seri Setia Wang Haji Ali bin Apong selaku pengurusi Lembaga Pelancongan Brunei juga menekankan media sosial memainkan peranan sangat penting dalam mempamerkan masakan yang terbaik kepada orang ramai sekaligus membantu perusahaan tempatan membentuk dan meneroka beberapa strategi bagi peluang berdaya saing. Both and unique, and excitement, excitement for those who will be visiting. The theme of this year's Brunei Gastronomy Week 2020 is to highlight the coconut as a key ingredient during the Brunei Gastronomy Week. Coconut is an ingredient widely used in our Brunei cuisine, such as in our rice, meat, and vegetable dishes. I'm also pleased to announce that we have 12 hotels and restaurant companies including our national carrier Royal Brunei Airlines participating in this year's Brunei Gastronomy Week. Throughout the two weeks period, participating restaurants will be promoting their own signature dish. Minggu Gastronomi ini dianjurkan sempena sambutan ulang tahun hari kebangsaan ke-36 sekaligus menggalakkan lebih banyak hotel dan restoran menghidangkan masakan Brunei dalam pelbagai cara. Majlis diteruskan dengan penyampaian anugerah kepada para peserta. Tahun ini, Hotel International Riskun memenangi rasa terbaik. Restoran The Horizon Seafood menerima penampilan terbaik. Manakala anugerah inovatif diterima oleh Hotel Radisson. Hotel Brunei menerima anugerah kreatif dan anugerah menyehatkan diterima oleh Taman Ecoponis. Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan juga melancarkan buku pertama bertajuk Brunei Gastronomic Cuisine, Unique Bruneian Flavors. Buku masakan ini menggabungkan kesemua resepi dari penyertaan terdahulu yang memaparkan rasa dan seni dalam hidangan Brunei. Buku dihasilkan oleh syarikat Astra Consultant dan Shensai Design dan disokong oleh Jabatan Kemajuan Pelancongan. Buku ini boleh didapati bermula bulan Jun di pusat membeli belah Airport Mall. penyertaan dalam minggu gastronomi ini bukan sahaja memperkenalkan masakan tradisi Brunei tetapi juga menggalakkan penggunaan barangan tempatan. Untuk tahun ni saya banyak ketengahkan anak-anak muda untuk mencuba sesuatu yang baru. Tapi tidak lupa juga menggunakan barang-barang kata orang tu tempatan. Seperti rebung kami buat laksa juga laksa yang ada uh, yang kami buat yang di sini laksa kerabu udang for this uh, for this event we have all sorts of dishes uh, with coconut theme ada uh. the coconut uh, tema kuih coconut uh, diperbuat daripada coklat um, and then presented, um, we have tarts, the perbuatan dari coconut as well, the uh, French cuisine mixed with uh, Coconut ingredients, so it's a bit of fusion. It's a bit of there's a bit of Asian fusion, Chinese, um, and Western. Isu keselamatan rantau dan antarabangsa dan perkara-perkara berkaitan dengan persediaan bagi mesyuarat Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN ADMM dan ADMM Plus pada November tahun ini dibincangkan semasa mesyuarat ADMM Retreat yang diadakan di Hanoi, Vietnam. Retreat tersebut adalah permulaan bagi Vietnam dalam mempengerusikan ADMM pada tahun ini mewakili negara Brunei Darussalam ke mesyuarat tersebut. Yang berhormat, Pihin Datu Laila Raja, Major General Bersara, Datu Paduka Seri Haji Wang Halbi bin Haji Umat Yusof, Menteri Pertahanan Kedua. Semasa ADMM Retreat, Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN mengeluarkan kenyataan bersama mengenai kerjasama pertahanan melawan penyakit berjangkit dengan menekankan solidariti ADMM dan semangat komuniti yang padu dan responsif dalam menangani wabak novel coronavirus 2019 COVID-19. Sementara itu, mesyuarat tidak rasmi antara Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN dan Australia juga telah diadakan buat julung kalinya. Mesyuarat tersebut dipengerusikan bersama oleh Tuan Yang Terutama Jeneral Ngo Xuan Lik, Menteri Pertahanan National Republic Socialist Vietnam dan yang berhormat Linda Reynolds, Menteri Pertahanan Australia. Menteri Pertahanan kedua juga telah mengadakan mesyuarat dua hala secara berasingan bersama Tuan Antur Jeneral General Do Lam, Menteri Sekuriti Awam Vietnam, selaku pengerusi jawatan kuasa keselamatan negara JKN dan Tuan Antur Tama Datuk Paduka Lim Jok Hoi, setiausaha agung ASEAN. Bersempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-36 dan sekaligus menyokong inisiatif kerajaan dan sebagai media dakwah, petang tadi direkan penyerahan kad doa kerja-kerja pencetakan diselenggarakan oleh Pusat Dawah Islamiyah dengan kerjasama Jabatan Halih Wal Masjid, Kementerian Halih Ungkama dan disokong oleh Bank Islam Brunei Darussalam Berhad BIBD. Majlis berlangsung di Jami Asri Hasin Bolkiah, Kampung Kiarong. Penyerahan kad doa disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Pengindaran kad doa secara percuma ini bertujuan bagi menangani isu-isu semasa berkaitan dengan penyakit berjangkit COVID-19 sekaligus menggalakkan pembacaan doa tersebut selepas sembahyang di masjid-masjid di seluruh negara sebagai ikhtiar dan permohonan kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar penduduk dan rakyat di negara ini dijauhkan daripada malapetaka dan penyakit. Warga emas di daerah Belait kini berpeluang melibatkan diri dalam pelbagai aktiviti dan program yang bersesuaian dengan tertubuhnya Pusat Kegiatan Warga Emas Daerah Belait. Ia adalah hasil sumbangan syarikat minyak gunai shell. Majlis perasmian dan penyerahan kunci Pusat Kegiatan Warga Emas (PKWE) diadakan pagi tadi di Jalan Panglima Kuala Belait. Majlis Anjuran Kementerian Kebudayaan dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM dengan kerjasama Pusat Kegiatan Warga Emas Belait. Perasmiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat meja jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Minuddin Ehsan bin Pian Orang Kaya Saiful Molot Datuk Seri Paduka Haji Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Majlis dimulai dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat diikuti penyerahan kunci kepada Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan oleh Hajah Zainab binti MA Omar, pengarah sumber manusia syarikat minyak Brunei Shell. Beberapa aktiviti turut diadakan antaranya pertandingan membuat ketupat warga emas empat daerah, pameran serta jualan dari setiap kampung dan mukim daerah belait. Juga hadir yang berhormat Awang Hanapi bin Siput, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA telah melaksanakan inisiatif Kampus Tanpa Tunai atau Cashless Campus bagi membantu mudahkan pelajar dan warga universiti berkenaan membuat pembayaran secara digital melalui BIBD di QuickPay dan Progressive Pay. Inisiatif tersebut terkandung di bawah memorandum Persepahaman MOU yang ditandatangani oleh UNISA dengan Bank Islam Brunei Darussalam BIBD dan Progressive Sendirian Berhad. Majlis penandatanganan MOU disaksikan oleh Datin Seri Paduka Dr. Hajah Romaiza binti Haji Muhammad Saleh Timbalan Menteri Pendidikan. Menandatangani bagi pihak UNISA ialah Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal Rektor UNISA. Manakala bagi pihak Bank Islam, Dunai Salam BIBD ditandatangani oleh Mubashar Kokar, pengarah urusan dan ketua pegawai eksekutif BIBD. Sementara bagi pihak progresif Sindra Berhad ditandatangani oleh Hajah Nurul Haniah binti Haji Jaafar, ketua pegawai syarikat berkenaan. Melalui inisiatif tersebut, para pelajar UNISA boleh membuat transaksi tanpa pembayaran tunai di seluruh kampus pada masa yang sama juga menyediakan pengurusan perniagaan dalam kampus dengan jaminan keselamatan dan lebih cekap dan mereka tidak lagi perlu menguruskan sejumlah besar wang tunai untuk urusan pembayaran. Bagi memastikan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-36 hari ini berjalan lancar, jawatan kuasa kerja kecil Pengangkutan menyalankan kesemua yang terlibat khususnya ibu bapa untuk memberi kerjasama untuk menghantar anak-anak mereka ke sekolah masing-masing atau shuttle service point selebih awal. Awang Hasbul Wafi bin Anji Muhammad Saleh, pendolong pengarah Jabatan Pengangkutan Darat, selaku wakil penyelaras bersama jawatan kuasa kerja kecil pengangkutan dalam satu sidang media sempena sambutan berkenaan berkata, perkhidmatan bas ulang alik akan disediakan seawal 6 pagi bagi para peserta dan orang ramai pada hari tersebut. dan kerjasama daripada orang ramai juga perlu uh, supaya akan dapat uh, berkongsi kenderaan demi untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas uh, dan letak kereta. Uh, saranan juga ditujukan kepada pengusaha atau pemilik kenderaan berat supaya akan tidak melalui jalan-jalan utama uh, menuju ke pusat bandar seribu kawan khususnya dan seboleh-bolehnya mengurangkan aktiviti atau menggunakan jalan alternatif pada hari tersebut. Uh, seterusnya kepada semua pengguna pengguna jalan raya, uh, dan diseru supaya akan mematuhi arahan-arahan anggota kawalan lintas daripada uh, pasukan polis berjajar berlantai bagi menjaga keselamatan bersama. Perkhidmatan bas ulang-alik akan disediakan di dua tempat iaitu kawasan letak kereta Jami' Asri Hasnel Bolkiah, Kampung Kiarong dan kawasan letak kereta stadium tertutup Kompleks Sukan Negara Bolkiah, Berakas. Sementara tempat penurunan dan tempat pick-up semasa acara berlangsung dan selesai adalah di Jalan Bendahara, Jalan Pn Isa dan kawasan letak kereta berdepanan Muzium Alat Kebesaran Diraja. Pelaksanaan bagi kesempurnaan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam ke-36 yang akan diraikan Ahad ini melibatkan beberapa kumpulan kreatif. Dalam temu bual RTB bersama Awang Muhammad Abdul bin Haji Awang Damit, pemangku pengarah belia dan kesenian Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, kumpulan kreatif tersebut mempunyai hampir seramai 300 ahli bertujuan sebagai pemikir dan pelaksana hal-hal berkaitan persembahan serta astatik. Uh, tentang bentuk Jenjen uh, jen, backdrop, uh, bentuk uh, banner dan sebagainya juga khusus dalam mempertandingkan pertandingan logo uh, pertandingan uh, logo semutan atau nara kemasan yang sudah salam tim musik uh, yang memikirkan apakah bentuk uh, muzik ataupun uh, susunan lagu-lagu yang akan digunakan dalam sambutan ini termasuklah persembahan-persembahan yang ada nanti ada tim koreografi tim koreografi terdiri daripada uh, koreografer-koreografer di kementerian. Dan juga uh, uh, kami mendapat idea daripada para belia yang kami kemunkkan dalam satu satu bengkel uh, untuk mendapatkan apakah bentuk persembahan yang diperlukan dalam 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 sempena latihan kemasan tim jurulatih memikirkan hal-hal yang berhubung kait dengan kejurulatihan bagaimana mentransfer daripada koreografi tersebut ditransfer menjadi uh, bentuk yang mudah untuk diajarkan kepada para pelajar dan para peserta. Tim pengacaraan ini uh, tujuannya ialah untuk memastikan bahawa skrip-skrip yang di, di, di dibacakan di juru acara nanti adalah betul. Seterusnya ialah ajutan kuasa ikrar memastikan bahawa lafaz takbir, uh, longan la, la, la apa, longan takbir dan lafaz ikrar itu dibacakan dengan betul. Pemilihan mereka yang benar-benar punya kaliber Tim teknikal ini memastikan bahawa urusan-urusan uh, teknikal seperti sistem besar suara. Tim mana saya punya uh, dukungan kuat juga dari uh, tim uh, urus setia, uh, urus setia di peringkat uh, bahagian, dan uh, urus setia di peringkat bahagian kebudayaan kesenian, juga urus setia uh, di, di peringkat, uh, di peringkat apa nama sambutan ini. Sementara itu beberapa orang ahli pasukan jurulatih mengongsikan cabaran yang mereka hadapi. Cabaran yang dihadapi uh, sepanjang mengajar atau menjadi jurulatih pertama sekali adalah uh, mengendalikan penuntut. Cabaran bagi saya macam ada perubahan atau kira cabaran lah kami ada latihan petang selepas latihan pagi. Saya rasa bahagian ya amat mencabar suara, suara diperlukan dan gerak laku. Tinggal beberapa hari saja lagi, Negara Pune Darussalam akan menyambut ulang tahun hari Kebangsaan ke-36 di mana sambutannya akan berlangsung di Taman Haji Semuda Umar Ali Saifuddin, Ibu Negara. Daerah Belahid tidak ketinggalan mengambil tempat dalam perbarisan di hari tersebut nanti. Kira-kira 120 orang kaki tangan dari Jabatan Daerah Belahid bersama para penghulu, ketua-ketua kampung akan menyertai perbarisan lalu. Sesi latihan dia jalankan bertujuan untuk memberi kesempurnaan di acara itu nanti. Uh, Alhamdulillah, uh, syukur kepada Allah uh, Perasaan saya mengikuti perperiksaan hari kebangsaan ini Lebih kurang sudah uh, selama ini ialah 36 tahun Dan sungguh merasa gembira walaupun semasa latihan dijalankan Walaupun merasa panas hari Tetapi tidak ada halangan bagi kami untuk menjalankan latihan tersebut Alhamdulillah, walaupun apa, setiap hari kami berlatih di waktu cuaca yang panas alhamdulillah saya memang pun rasa happy ya sebabnya uh, kita ni apa uh, berkorban untuk tadi punya sultan uh, ah Mahamulia. memang saya happy lah happy saya sangat I feel this hari kebangsaan yang banyak gembira Tiap-tiap tahun kami pun ada joy joy sudah 15 tahun lebih ada perasaan kami uh, sangat-sangatlah gembira lah walaupun orang panas kami sangat-sangat bersemangatlah Mungkin okay, selalu tahun-tahun jauh-jauh sudah kami mengikuti kan uh, perpresan ini uh, Hari Kebangsaan ini kan, kan. dengan tema bersama menghadapi cabaran sambutan Hari Polis ke 99 tahun pada tahun ini dimeriahkan dengan pelancaran dan pengedaran poster ke seluruh negara Majlis penyerahan poster Hari Polis ke 99 berlangsung pagi tadi. Penyerahan poster disempurnakan oleh Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Erwan bin Haji Hambali, Pesuruh Jaya Pasukan Polis di Raja Brunei. Pemberikan poster-poster ini bertujuan sebagai pembuka tirai dan pemakluman kepada orang ramai akan sambutan Hari Polis ke-99 tahun dengan istiadat perbarisan Hari Polis HP99 yang akan berlangsung pada 25 Februari ini. Lebih 150 pelajar ahli jawatan kuasa pentadbiran sekolah, fakulti dan ibu bapa menyertai sambutan Hari Hindi Sedunia 2020, anjuran Suruhanjaya Tinggi India ke negara Brunei Darussalam. Sambutan diadakan pagi tadi di Sekolah Rendah Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Antara yang menyaksikan persembahan cucunda ke bawah dunia Maha Mulia Perduka Sri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam Yang Amat Mulia Pengiran Anak Raihana Hanaul Bolkiah binti Pengiran Anak Khairul Khalil. Tuan Yang Terutama Ajanesh Kumar, Pesuruhjaya Tinggi India ke negara Brunei Darussalam dalam ucapannya antara lain melahirkan penghargaan kepada sekolah tersebut atas penganjuran sambutan itu buat kali keempat. Antara pengisian sambutan termasuk pertandingan membaca sajak atau syair dan menyanyi lagu bahasa Hindi sekurang-kurangnya 2 minit atau menerusi lakonan dengan dialog menggunakan bahasa tersebut. Pertandingan yang dihasratkan bagi memberikan pendedahan dan pembelajaran bahasa Hindi itu disertai kira-kira 30 orang terdiri dari murid sekolah rendah, pelajar sekolah menengah dan guru-guru sekolah berkenaan. Semua peserta menerima sijil dan buku manakala 16 orang pelajar dan 10 fakulti menerima hadiah wang tunai bagi persembahan terbaik. Buah tembikai wangi Mas Melon, keluaran syarikat Grow Points dan Berhad semakin dikenali dalam pasaran domestik, malah juga sudah menembusi pasaran antarabangsa. Sejak, sejak beroperasi Januari 2018, syarikat tersebut sudah meraih jualan sekitar, sekitar RM140,000, kurang dari tempoh masa dua tahun ia ditubuhkan. Berikutan perkembangan yang sangat menggalakkan dalam penghasilan tembikai wangi, syarikat tersebut telah ditawarkan oleh Jabatan Pertanian dan Agromakanan tapak seluas 20 hektar bagi pembinaan 8 buah rumah terlindung, Pewarta berita TV Maziah Jini melaporkan. Tanaman buah-buahan tidak bermusim ini diusahakan oleh Dayang Elin Lee Hoshi di tapak berkeluasan 5 hektar di kawasan kemajuan pertanian KKP Kampung Tungku dengan menggunakan sistem fertigasi dalam rumah terlindung dan teknologi automation dalam sistem pengairan. Japanese Premium Marshmallow atau lebih dikenali sebagai Melts Marshmallow ditanam dengan menggunakan benih yang berkualiti tinggi dari Jepun. Um, we discovered Japanese marshmallow from one of our trip to Tokyo. and we really like this japanese melon because it's the best melon that we ever tried it's very soft very juicy very tender and we fell in love with this melon this japanese melon are very hard to grow they require a protected greenhouse to grow in and they require a lot of intensive care monitoring and a lot of um, um, hand pollinating hand selection and hand harvest techniques uh, and the work involved in uh, taking care of this melon is very very intensive Di bawah program ekspansion pertanian syarikat ini telah membina 8 buah rumah terlindung setiap sebuah rumah terlindung mampu menghasilkan sebanyak 10000 sehingga 11000 biji buah mas melon syarikat ini juga mempelawa syarikat-syarikat dan pengusaha-pengusaha tempatan bagi menjalankan perusahaan pengeluaran mus melon secara perladangan berkontrak Our first contract farming program uh, we had was with uh, Asma farm a uh, local farmers and we provide them with the greenhouse structure the training program and also the facility to grow this type of Japanese melon because it requires a lot of uh, post harvesting facilities, they require a lot of uh, training, so we provide that to make sure that we grow the best quality of melon for the market. Dalam tempoh dua tahun, syarikat ini berjaya mengeluarkan 25,400 kilogram, iaitu sekitar 192,000 ringgit, iaitu pengeluaran pada tahun 2018 sebanyak 400 kilogram bernilai sekitar 2,000 ringgit dan pengeluaran pada tahun 2019 sebanyak 25,000 kg bernilai sekitar RM190,000. Tahun lalu, syarikat ini telah menjual 7,000 kg buah mas melon bernilai sekitar RM50,000 dalam pasaran tempatan, manakala 18,000 kg bernilai sekitar RM140,000 dalam pasaran luar. Buah mas melon ini dipasarkan ke pasaraya-pasaraya tempatan termasuk cawangan SuperSafe dan Rimba Garden Central selain mengeksportnya ke Singapura, Malaysia, Dubai dan akan ke China tidak lama lagi. Dengan dorongan, bimbingan dan dukungan berterusan oleh Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan melalui Jabatan Pertanian dan Agri Makanan, tidak diragukan lagi dapat menjayakan aktiviti pertanian di negara ini, khususnya dalam kalangan belia agar mereka mencuburkan diri dalam bidang pertanian. Ini setentunya dapat membantu negara dalam meningkatkan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar sekaligus mempelbagaikan ekonomi. Laporan Mazia Jini untuk Berita RTB. Cara memandikan, mengkafankan, menyembahyang dan mengkebumikan jenazah dengan teknik dan kaedah yang betul berpandukan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan melalui bengkel aplikasi Mazhab Syafi'i Pengurusan Jenazah Siri Ketujuh Sesi Praktikal. Bengkel diungkayahkan oleh Universiti Islam Sultan Syarif Ali Unisa melalui Pusat Penyelidikan Mazhab Syafi'i dan Pusat Kepimpinan dan Pembelajaran Sepanjang Hayat. Diadakan petang tadi di Universiti Berkenaan di Gadong, bengkel disertai oleh 54 orang terdiri daripada pegawai dan kakitangan kerajaan, pelajar dan pensyarah Unisa serta orang persendirian. Terlebih dahulu majlis dimulakan dengan penyampaian sijil dan cenderahati kepada penggapai dan pembantu penggapai. Hadir Dr. Azmi bin Haji Metali, pengarah pusat penyelidikan Mazhab Syafi'i dan Dayang Siti Nur Asmah binti Haji Damit, pengarah pusat kepimpinan dan pembelajaran sepanjang hayat UNISA. Bagi menyuntik semangat patriotisme dan sifat perpaduan ASEAN NES dalam kalangan penuntut, Jabatan Penerangan melalui unit hal ehwal antarabangsa mengadakan juraya Warah kenali ASEAN petang tadi. Program diadakan di Sekolah Menengah Sultan Hasar daerah Temburong. Gerai wara tersebut dihadiri oleh tenaga-tenaga pengajar serta lebih 136 penuntut sekolah berkenaan. Manakala taklimat dikenali negara ASEAN disampaikan oleh Dayang Hajah Nur Hijrah binti Haji Idris, pemangku pegawai penerangan. Antara pengisian program, tayangan klip video mengenai ASEAN, kuis ASEAN dan penyampaian hadiah kuis ASEAN kepada 10 orang penuntut dan jendramata melalui aplikasi mudah alih We ASEAN. Tiga produk kesihatan didapati dicemari dengan ubat-ubatan barat yang tidak diisytiharkan. Hasil dari ujian makmal Bahagian Farmasi Jabatan Perkhidmatan Saintifik Kementerian Kesihatan telah mendapati bahan-bahan pencemar dalam produk-produk berkenaan boleh mengakibatkan kesan-kesan mudarat yang membahayakan kesihatan. Produk-produk berkenaan ialah Lida Daidai Dai Hua Weight Loss Capsule didapati dicemari Ascimet Noven dan Sibutramen Row XL kapsul yang didapati dicemari sildenafil dan Swiss Candy yang dikilangkan oleh GH Health Care Switzerland didapati dicemari dengan Tadalafil. Kementerian Kesihatan tidak pernah mengeluarkan kebenaran ke atas pengimportan bagi penjualan produk-produk tersebut. Berikutan dapatan ini, produk-produk berkenaan adalah dilarang untuk diimport dan dijual di negara Brunei Darussalam. Orang ramai yang telah membeli atau memakan produk-produk tersebut adalah dinasihatkan untuk memberhentikan penggunaannya dengan serta-merta penjualan produk-produk tersebut termasuk secara dalam talian seperti melalui Facebook dan sebagainya adalah menjadi satu kesalahan di bawah Akta Racun tahun 1956 yang boleh dikenakan denda sebanyak RM8000 atau penjara 6 bulan jika didapati bersalah manakala denda sebanyak RM16000 dan 12 bulan penjara jika didapati melakukan sesuatu di atas kecuaiannya tersendiri yang membahayakan atau mungkin membahayakan nyawa manusia Kementerian Kesihatan juga ingin mohon kerjasama daripada orang ramai untuk melaporkan kepada bahagian compliance dan pelesenan jika mendapati produk-produk berkenaan masih dipasarkan di negara ini. Untuk maklumat lanjut, hubungi bahagian compliance dan pelesenan melalui talian telefon 239-3298-208 atau email kepada pharmacy.enforcement.moh.gov.bn atau berjumpa terus pegawai compliance dan pelesenan di tingkat 1 bangunan Jabatan Perkhidmatan Farmasi Kampung Madaras Mukim Gadung A atau hubungi talian Darussalam 123. Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ABDB dan Pasukan Polis Diraja Brunei PPDB akan mengadakan latihan keselamatan di kawasan Bandar Sri Begawan selama dua hari bermula esok. Kawasan-kawasan terlibat ialah Jalan Elizabeth Tua, Jalan Stony, Jalan Sultan Omar Ali Saifuddin, Jalan Istana Darussalam, Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, Jalan Sumbiling dan Jalan Datu Ibrahim. Sebelum itu, orang ramai dinasihatkan untuk tidak mendekati kawasan latihan tersebut bermula pukul 11 malam sehingga 21 Februari 2020 pukul 2 pagi. Orang ramai juga dinasihatkan agar tidak akan merasa cemas atas kehadiran anggota tentera dan polis di kawasan tersebut dan tidak mengambil gambar sepanjang latihan keselamatan tersebut dijalankan. Seorang lelaki tempatan dijatuhi hukuman penjara selama satu bulan bermula kemarin oleh Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan atas kesalahan di bawah Seksyen 182 Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22 iaitu memberi keterangan palsu. Muhammad Haziman Azmi bin Hamzah berumur 20 tahun bekerja di sebuah syarikat swasta Jalan Pandan 5 Kuala Belait telah datang ke Balai Polis Kuala Belait pada 15 Februari lalu untuk melaporkan satu aduan kes jenayah. Walau bagaimanapun setelah siasatan dijalankan mendapati laporan tersebut adalah adalah palsu. Tujuan pesalah membuat laporan palsu itu adalah untuk mengelak daripada ketika tahu oleh ibunya bahawa telefon bimbitnya telah ditahan oleh kawannya bagi pembelian dadah. Seorang lelaki tempatan dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan hari ini bagi pertuduhan di bawah Seksyen 4146-1-D Perintah Eksis 2006. Muhammad Zaimuddin bin Emran berusia 33 tahun didapati bersalah kerana memiliki 25 katun perokok pelbagai jenama di dalam keretanya semasa operasi sekatan jalan raya di kawasan jalan utama Terunjing oleh para pegawai penguatkuasa undang-undang Jabatan Kustom dan Eksis Diraja dan Jabatan Siasatan dan Kewaran Lalu Lintas. Tertuduh mengaku bersalah dan dijatuhi hukuman denda sebanyak RM23,000 atau 14 bulan penjara jika gagal membayar denda. Tertuduh diberi tempoh sehingga 18 Ogos 2020 untuk membayar denda tersebut. Manakala semua barang tersebut dirampas untuk dimusnahkan. Dua pekerja warga negara Bangladesh dilaporkan lari dari majikan. Sebarang maklumat mengenai Muhammad Ashraful Mondol, 30 tahun, memegang pasport bernombor BL 0888940 dan Habibur Rahman, 39 tahun, bilangan pasport BR 0611808, hubungi Balai Polis Muara melalui talian 2772333 atau talian kecemasan 993 atau laman sesawang www.polis.gov.bn dan Instagram at upa.ppdb atau melaporkan ke balai-balai polis yang berdekatan. Pemotongan sementara bekal elektrik di beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara akan berlaku esok disebabkan kerja-kerja menukar kabel kawat atas. Kita ikuti maklumat mengenainya.